Okey, uh, kita tengok pada ikan pula ha, berlainan dengan ikan. Sebab apa ikan ni dia adalah hmm haiwan yang berada di dalam air. Jadi dia kena ada struktur yang yang khas. Struktur yang khas dari segi anatominya kan, struktur yang khas untuk apa untuk dia ekstrak untuk dia dapatkan apa dia? Untuk dia tapis uh, kan udara. Kan? Ha? Bagaimana dia dapat tapiskan udara? sel-sel darah dia tu dapat apa, menerima oksigen. Jadi macam mana cara mereka? Okey, kita tengok satu-satu dari segi strukturnya pula. Kebanyakan ikan melakukan pertukaran gas respirasi dengan menggunakan insang. Ha, jadi kita semua pernah tengok lah apa tu insang. Di mana struktur seperti sikat kan yang kamu tengok pada kepala ikan tu. Ha, iaitu dipanggil tisu. Iaitu tisu seperti berbenang kan? Uh, pendek yang dipanggil filamen Jadi yang berbenang-benang tu Kita panggil dia filamen eh? Memang kesuruhannya kita panggil insang Tapi berbenang-benang pendek itu Yang kamu tengok macam sikat tu Itu adalah kita panggil dia filamen Ikan bertulang mempunyai empat pasang insang Yang dilindungi operculum Jadi dia ada operculum uh, yang mana setiap ikan ni sebenarnya dia ada empat empat pasang insang. Okey, setiap insang terdiri daripada dua baris filamen halus yang disokong oleh lengkuk insang. Eh, yang mana kamu tengok dia melengkung tu itu lengkuk insang. Okey, filamen mengandungi unjuran nipis dan pipih yang disebut lamella. Selain menjadi tempat pertukaran gas, insang juga menapis partikel halus seperti pasir supaya tidak merosakkan filamen. Okey, kamu tengok secara gambarnya pula. Kan, yang yang dikatakan tentang mana filamen ni, filamen dia lah. Kan. ini kita besarkan lagi lah kita besarkan lagi. Dia punya insang kalau kamu tengok kesuruhan bentuk insang inilah, Kesuruhan bentuk insang. Bila mana kita besarkan dia, kita akan nampaknya satu-satu. Okey, ini filamen kan ha, uh, uh, mana itu lamela yang mana kamu tengok ni yang ni kan kat bawah ni dia besar kan kamu akan nampak ha, uh, ini lamela jadi uh, tujuan tujuannya apa dia nak menapis udara dia nak dapatkan udara daripada uh, air air dalam air tu ada oksigen larut dalam air tu kemudian dia akan melalui filamen ni filamen ni apa buat kan dia akan yang mana, apa, uh, kamu akan dapat tengok, uh, dia akan, apa, dia akan uh, dapatkan udara lah, kan. Uh, Okey, yang penting kamu tengok sini lah bagaimana pertukaran darah tu, uh, pertukaran, uh, apa, oksigen tu. Ada darah beroksigen, kemudian bila mana dia dapat oksigen, dia akan jadi darah, uh, dia akan dapat, uh, dia akan jadi darah beroksigen lah. Darah yang tak, ber, uh, yang tak beroksigen ni akan di akan lalui uh, insang ni dan dapatkan balik oksigen. Okey, terdeoksigen. Terdeoksigen ni maksud darah tiada oksigen. Kan? Eh? Deoksigen ni maksudnya dia tak ada oksigen. Uh, Beroksigen maksudnya dia ada oksigen. Okey, uh, apa itu lamella? Lamella ni dia ada di uh, di sinilah. Kamu tengok ni, lamella ni. Eh, uh, Dia adalah dia apa dia dia membran nipis yang kaya dengan kapiler darah untuk menambah kecekapan pertukaran gas. So uh, yang kamu tengok yang dekat sini macam sini dia lengkuk insang. Tujuan dia untuk dia pegang filamen-filamen ni. Kan? Eh, uh, filamen-filamen ni yang macam struktur macam sikat tu. Kan? Eh, yang boleh bergerak-gerak tu. Kan? Eh, uh, dalam uh, mana kamu tengok dalam ni pula, dalam lengkuk insang ni pula dia ada struktur kita panggil dia lamella. Ha di sinilah berlakunya pertukaran oksigen Di lah, mana ada darah yang tak ada oksigen dia dapatkan oksigen kat sinilah. Ok, erm um, operculum. Operculum ni yang tutup insang tu kan dan melindungi insang daripada tercederalah. Uh, uh, kan sebab apa dia kena butir-butir pasir tu? Itu tajam biasanya butir-butir pasir ni. Yang jadi dia akan tutup kan tutup insang tu. Kalau kamu uh, buka, kamu boleh buka kan. Hein, buka tepi tu. Uh, jadi uh, apa lapisan yang menutup insan tu kita panggil operculum okey uh, itu sahaja uh, struktur ikan kita akan tengok pula uh, struktur amfibia selepas ini